<applause> السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين أما بعد jadi insya-Allah kita sama balik pengajian kitab uh, Murunil Muhtaj karangan Khatib Ash-Shirbini syarah kepada kitab Minhajul Qadirin karangan Imam Nawawi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa naf'ana Allahu bi 'ulumihi amin. darayid uh, ameen kita masuk dalam perbahasan al-mustahabah al-mu'tadah al-mumayyizah okey eh? baik katanya summa uh, shara'a fil, fil mustahabati ar-rabi'ah kemudian masuklah uh, pengarang kita Imam Nawawi dalam perbincangan berkenaan dengan mustahabah yang keempat wahyal mu'tadatul mumayyizah faqal maka berkatalah ya Imam Nawawi wa yuhkamu lil mu'tadatil mumayyizati bit tamyiz jadi hukumkan bagi perempuan mu'tadah mumayyizah dengan tamyiz haitsu khalafa al 'adatah patu wa lam yatakhallal bainahuma aqallu tuhur ketika mana menyalahi tamyiz Uh, akan ada kalau tamiz menyalahi ada maka kita hukum tamiz uh, maksudnya kita jadikan tamiz sebagai ukuran haid dia okey boleh faham uh, bukan kita jadikan ada sebagai ukuran haid dia ni ketika menyalahi tamiz akan ada kalau tidak menyalahi ha tu lah maksudnya ada dia lima hari tamyiz juga lima hari okey jelah lah Okey, boleh-boleh faham kan? Batu tidak uh, dicelahi di antara tamyiz dan adat oleh sekurang-kurang suci. Kalau di antara tamyiz dan adat tu berlaku dah uh, sekurang-kurang suci 15 hari, maka ketika tu uh, kedua-dua diguna pakai. Maksudnya dijadikan uh, tamiz tamyiz uh, sebagai maksudnya sebagai ukuran dan adat juga sebagai hmm. ukuran. Nanti lepas ni dia akan cerita contoh dia. Ya? lal 'adat fi asah bukan adat mengikut al asah maksudnya <coughs> tidak dijadikan ukuran dia adat mengikut al asah uh, waktu kita baca dah kan kama law kana 'adatuh waktu kita baca lagi okey sinilah ha? kama law kana 'adatuh khamsatan min awwali kulli shahr wa baqiyhi tuhr sebagaimana uh, permasalahan sekiranya adalah adat perempuan itu Uh, adatuha adat bagi seorang perempuan khamsatan min, min awwali kulli syahr. lima hari daripada permulaan setiap bulan. Ha, uh, jadi adatuha khamsatan min awwali kulli syahr. Wa baqihi tuhur dan baki je baki bagi bulan itu suci. Uh, jadi biasanya orang puang ni uh, adat dia di mari. Ha, uh, di mari patu uh, 25 hari lagi suci. Uh, begitu kebiasaan dia. Uh, ni adat dia begitulah. Tiba-tiba fastuhidat. Tiba-tiba berlaku darah. Keluar darah istihadah. Uh, Fara'at asyaratan sawadah. Dia melihat sepuluh darah hitam. Okey, nampak tak? Menyalahi dah. Menyalahi adat. Adat dia tamiz. Menyalahi adat dia. Sebab adat dia berapa hari? Lima. Dia tengok tamiz berapa hari? Sepuluh. Tamiz ni maksudnya dia melihat darah yang kuat selama sepuluh hari. Farat asharatan sawada min awal syahr daripada permulaan bulan itu. Wabaki dan bakinya baki bagi bulan itu humrah merah. Jadi 10 hari hitam. Hari yang ke-11 sampai ke hari yang ke-30 merah. Okey, sebagai contoh begitu lah. Jadi sekarang ni, uh, tamyiz menyalahi adat. Sebab adat dia 5 hari saja. Sedangkan tamyiz 10 hari. Dagoh kuat 10 hari. Maka katanya fahayubuhah al-asharatu sawadu maka haidnya adalah 10 yang yang hitam haid dia hak 10 hitam nah, sebab kita kan bodoh kan dihukumkan bagi mu'tadah mubayyizah bitamyiz sebab dia 10 hari hak yang hitam tu haid dia kerana tamyiz Okey, okay, boleh faham tapi kalau ikut adat berapa hari 5 hari haid dia 10 hari hak yang hitam li hadithi kerana hadis damul haidhi aswadu yu'raf Darah haid adalah hitam yang dikenali. Kita okay, boleh faham. Darah haid hitam yang dikenali. Tapi hadis ni, ulama' mazhab Imam Syafi'i ni tidak pakai zahir. Dia ketika rasa kata darah haid adalah hitam yang dikenali. Sedangkan kalau kita tengok sifat darah, bukan hanya sifat warna darah, bukan hitam sahaja. Merah ada juga darah haid. Kuning ada juga sebagaimana hadis Aisyah. Boleh faham kan? Jadi ketika Rasul ketika ada uh, orang puan yang mengalami darah istihadah uh, tanya Rasulullah kata Rasul kata damul haidhi aswadu yu'raf. Jadi seolah-olah hadis ni difahami oleh ulama mazhab Imam Syafi'i bahawa sebenarnya Rasulullah suruh dia melihat kepada sifat darah. Okey, okay, boleh faham. Darah haid adalah hitam yang dikenali. Jadi seolah-olah Rasulullah suruh dia melihat kepada sifat darah. Ketika ada darah yang kuat dan ada darah yang lemah. Contoh hitam dan merah. Maka hitam itulah yang dikatakan sebagai hair. Itu damul hairi aswadu yu'raf. Satu. Okay, jadi hair dia adalah 10 hari. Kerana benda, kerana hadis ni. Itu alasan yang pertama. Alasan yang, yang kedua adalah وَلِأَنَّ alamatun عَلَامَةٌ فِي الدَّمْ وَالْعَادَةُ alamatun fi sahibatih. Dia boleh baca wal adatu, boleh baca wal adata. Ha, uh, nak baca wal adata pun tak apa, baca wal adatu pun tak apa. Wawur ataf, al adatu ataf pada at-tamiz. Di at-tamiza isim bagi anna. Dia kaedah, kena ingat lah kaedah. Apabila ataf di atas isim inna, setelah daripada datang dah khabar bagi inna, maka boleh baca dengan nasab dan boleh baca dengan rafa'ah. Kalau baca dengan nasab, ataf pada lafaz dia. Kalau baca dengan rafa, ataf pada mahal. Kerana mahal isim inna adalah uh, mahal ibtidak, mubtada. Pada asalnya rafa. Uh, itu tak apalah. Cuma kita uh, sebut jaga-jaga. وَلِأَنَّ <tuluh> التَّمْيِيزَ <tuluh> عَلَامَةٌ فِي الدَّمْ وَالْعَادَةَ عَلَامَةٌ fi صَاحِبَتِهِ Kerana sesungguhnya tamyiz adalah tanda yang ada pada darah itu. Tidak begitu. Tidak begitu. Jadi, sepuluh hari hitam. Dua puluh hari merah. Jadi, tiga puluh hari ya, berlaku kan? Maksudnya, lebih daripada lima hari berterusan kan? Tanpa berhenti. Jadi, kita kata kepada Hei awak sepuluh hari. Bukan, Hei awak lima hari. Sebab lima hari berpandukan kepada adab. Dapat apa? Yang pertama, hadis tadi. Yang keduanya adalah, kita tengok. Tamiz ni alamat yang ada pada darah yang kita nak hukum sekarang. Tidak, kita Tidak kata. Kenapa ada perbezaan di antara hitam dera merah. Jadi bermakna ada tanda pada darah. Manakala adat ni dia alamat pada tuang darah. Okey boleh faham? Adat ni adalah alamat yang ada pada tuang darah. Boleh faham? Tamyiz adalah alamat yang ada pada darah. Manakala adat adat ni adalah alamat yang ada pada tuang darah. Faham? Ha. Tabiz adalah alamat yang ada pada darah. Ada alamat yang ada pada tuang darah. Uh, ha, faham? Maksud dia ada. Maksud dia ada. Benda yang pernah berlaku kepadanya itu ada. Kebiasaan dia. Benda yang pernah berlaku padanya. Benda hak ini benda ni pernah berlaku kepada perempuan. Uh, boleh. Boleh faham? Sebab tu dia kata benda ada adalah tanda yang ada pada tuan darah. Benda yang pernah berlaku begini. Pada kala tamiz, memanglah. Darah tu memang keluar daripada perempuan. Semuanya datang daripada perempuan. Darah yang ada sebelum ni pun keluar daripada perempuan. Lepas tu, adat sebelum ni berlaku juga pada darah. Tetapi adat ni adalah benda yang pernah berlaku kepada perempuan tersebut. Tamiz pun berlaku pada perempuan juga. Cuma tamiz ni, dia lebih khusus kepada perbezaan yang terdapat pada dagoh. Jadi sebab itulah tamyiz dia mana tanda yang ada pada dagoh. Okey boleh faham? Manakala adat ni dia bukan tanda yang ada pada dagoh. Faham? Okey boleh boleh faham. Adat ni adalah benda yang biasa berlaku pada dia. Sebab tu dia panggil adat adalah alamat pada tuang dagoh. Jelas tak? Jadi oleh kerana tamiz adalah alamat yang ada pada darah, manakala ada adalah alamat yang ada pada tuang darah, maka kita utamakan pada alamat yang ada pada darah sebab kita nak hukum darah ni. Maka, okay, boleh faham? Manakala alamat yang ada pada tuang darah ia boleh berubah. Betul tak gitu? Betul tak? Jelas tak? <tuh> Waliannahu alamatun hadirah. Dan kerana sesungguhnya tamiz adalah alamat yang hadir. Dia tidak alamat yang hadir. Ni alamat sekarang dah ni. Alamat yang hadir maksudnya alamat sekarang dah ni. Sekarang dah ni maksud dia. Alamat yang ada pada darah yang kita nak hukum. Tidak nak kira. Faham tak kira? Waliannat tamiz. Walaupun ia adalah alamat yang hadir, dan alamat yang telah dan adat saat itu adalah alamat yang sesungguhnya telah berlalu ya. Nah, faham lagi? Faham lagi, ni? Adat adalah alamat yang telah berlalu. Maksudnya alamat yang telah berlalu? Alamat yang lepas. Mereka letak mis alamat yang berlaku. Jadi mana kita perlu utamakan alamat yang berlaku, yang sedang berlaku dengan alamat yang telah lepas? Yang sedang berlaku. Jadi, Imam Khatib Ash-Shirbini menyebut empat alasan. Kenapa kau pandangan al-asah mendahulukan tamiz di atas adah bagi perempuan mu'tadah mumayizah. Yang pertamanya kerana hadith. Uh, in damul haidhi aswadu yu'raf hadis ini dikeluarkan oleh uh, Imam Abu Dawud Imam An-Nasa'i dan Imam Hakim An-Naisaburi dalam kitab Al-Mustadrak ala Sahihain yang keduanya adalah kerana tamyiz tu alamat pada darah manakala adat adalah alamat pada tuang darah maka kita dahulukan alamat pada darah berbanding dengan alamat pada tuang darah sebab kita nak hukum darah tersebut yang kedua yang ketiganya adalah uh, uh, eh bu bukan uh, bukan pak tiga je kan tiga je yang ketiganya eh, saat ni kita sebut pak silap tiga je yang ketiganya adalah tabiz adalah alamat hak yang hadir sekarang ni manakala ada adalah alamat yang telah lepas okey والثاني dan yang kedua yang kedua ni dipanggil muqabil al asah al-thani muqabil al asah yuhkamu kalau sebut kata muqabil al asah kita kena ingat khilaf ni adalah khilaf yang qawi khilaf yang kuat ingat tak Muqaddimah dulu, Imam Nawawi cerita kan. Muqabil asrah adalah khilaf yang kuat. Maksudnya, daripada sudut sandarang dalil, sama-sama kuat. Nah, cuma, hak yang lebih kuat adalah al-asrah. Sebab itulah, Muqabil al-asrah boleh diamalkan. Boleh diamalkan. Cuma dalam bak fatwa, mesti kita kena fatwa pandangan hak yang mu'tamad. Mereka kalau orang tu adalah ahli terjeh. Ahli terjeh tidak menjadi masalah. Dia boleh menterjehkan pandangan. Tapi, ahli terjeh hak yang sungguhlah bukan hanya uh, uh, buat dakwaan sahaja baik wa thani yuhkamu bil adah dan yang kedua dihukum akan dia dengan adat perempuan mumayyizah al mu'tadah dihukumkan dengan adat sebab dia al adata qad thabatat wa istaqarrat ini alasan dia kerana sesungguhnya adat telah sabit dia dan telah tetap adat telah sabit dan tetap adat sabit dah tetap dah ada. Ha, okay, boleh faham? Maksud dia telah sabit dan tetap, berlaku dah adab kan? Jadi benda hak yang telah berlaku dah tu, hak yang telah tetap dah berlaku, jadikan ia sebagai ukuran. Okey boleh faham? tu dam bisadadi zawal dan sifat darah dia berhadapan dengan hilang. Bahala sifat darah dia berhadapan dengan hilang. Maksud berhadapan dengan hilang? Berhadapan hilang. Maksudnya sifat darah boleh boleh bertukar. Okey boleh faham. Sifat darah boleh ber, bertukar. Maka benda hak yang boleh bertukar dengan benda hak yang benda yang boleh berubah dengan benda hak yang telah tetap. Kita dahulukan benda hak yang telah tetap. Okey boleh faham. Jelas <tuk> tak? mana <tuk> kali uh. Manakala pandangan Muhammad tadi alasan ni, Alasan dia tadi, dia kata memanglah uh, adab memang telah tetap maksudnya berlaku dah sebelum daripada ni. Memang sifat darah boleh bertukar. Tapi kita kena ingat bahawasanya, kalau kita buat perbandingan di antara adat dengan tamjiz, tamjiz lebih kuat di sini. Uh, Alasan-alasan awak tadi. Uh, Okey, jelaskan. Fa'ala hadha, fa'ala hadha, hadha athani. Fa'ala hadha ay fa'ala al-qawli thani. Fa'ala al-qawli thani. Maka mengikut. Uh, fa'ala hadha ay fa'in jarayna ala al-thani. Maka jika kita berlaku di atas pandangan yang kedua ni. Itu fa'ala hadha ay fa'in jarayna ala hadha. Uh, kalau sekiranya kita berlaku di atas pandangan yang kedua iaitu. Dihukumkan. Haid dia dengan adat. Yakunu haidhuha. Al-khamsatal al ula minha adalah haid perempuan tersebut lima hari yang pertama daripadanya. Okey, boleh faham? Faham tak lagi? Ingat contoh tadi. dia? Yang kena ingat contoh. Sebab dia hurabat lain, pak dia balik ke contoh balik. Tau. Kalau kita tak datang dalam pala contoh, memang sesak. <tanyo> Bukan sesak siapa ke tidak dapat hidayat. Maksudnya, hmm. maksud sesak ni, hmm. bahasa kita guna sesak ni, tak jumpa lah. Tak faham masalah. Tak faham puci. Tak jumpa puci. Tak ayam dia pula. Ay. Kan tak dikang? Adat dia lima hari. Tiba-tiba bulan ni datang darah istihabah. Tubik darah hitam sepuluh hari. Merah dua puluh hari. Okey boleh faham kan? Pandangan yang pertama. Hek dia sepuluh hari. Kerana? Temis. Okey boleh faham? Kerana wujudnya temis. Manakala pandangan yang kedua. Hek dia berapa hari? Lima hari je. Ya? Faham tak lagi? Hari yang kenang sampai ke hari yang berikutnya. Hukumnya adalah istihabah. Kerana uh, ukuran dia adalah adat. Wal baqi ba'da al-'asharati 'ala al dan hak yang berbaki setelah daripada 10. Di atas pandangan yang pertama. Ha budak dah. Wei timbul dak? Ha hak ya, hak yang berbaki selepas daripada 10. Maksudnya hari yang ke-11 ha. Harap dia. Atas pandangan yang pertama. Lepas tu wa al-khamsati 'ataf 'ataf pada al-'asharati. Dan hak yang berbaki selepas daripada lima. Alat tani atas pandangan yang kedua. Tuhrun suci. Tuhrun khabar bagi al-baqi. Perhatikan. Perhatikan. Ibarat dia. Okey. Boleh faham? Jadi. Kalau kita kata. Orang puang ni. Biasa hit dia lima hari. Masuk bulan ni. Keluar darah. Hitang sepuluh hari. Lepas tu merah. Dua puluh hari. Pandangan muatama mengatakan hit dia sepuluh hari. Okey. Boleh faham? Tahap lagi yang. Jadi hari yang ke sebelah dikira kamu deh. Istihadah. Tempuh istihadah tempuh deh. Suci. Jadi bermakna baki setelah daripada pada 10 hari saat itu adalah suci. Hari ke sebelah ha? bermulanya suci bagi mengikut pandangan yang pertama. Tapi mengikut pandangan yang kedua bermula suci pada hari yang ke berapa? Hari kenang. enam. Hari ke enam. Itu hak yang berbaki selepas daripada pada lima hari. Jelas tak? Wal baqi ba'dal ala ya'lal awal yang berbaki selepas daripada 10 mengikut pandangan yang pertama wal khamsati ala thani dan lima maksudnya hak yang berbaki selepas daripada 5 hari ala thani mengikut pandangan yang kedua ialah tuhrun suci faham tak yang uh, kalau orang hak dah biasa baca kitab turah tu pening situ tak faham tu apa dia kata gitu okey abi selesai ha? okey فَأَنْتَ خَلَلَ بَيْنَهُمَا أَقَلُّ الطُّهُرِ hmm. jadi kan tadi ingat dak berarti dak ingat dak hak yang dia tadi wayuh kamu lil mu'tadatil mumayyizati bitamyiz haitsu khalafal 'adah patu walam yatahallal walam yatahallal bainahuma aqallu ath tidak dicelahi di antara adat dengan tamyiz oleh sekurang-kurang suci faham dak tadi jadi bermakna kalau diceloh adat dengan tamiz saat itu wujudnya sekurang-kurang suci maka adat diguna tamiz juga diguna maksudnya adat dijadikan ukuran untuk menentukan haid dia tamiz juga dijadikan ukuran untuk menentukan haid dia guna belaka dua-dua nah, faham tak ni? Okay? sebab ada dia dicelahi di antara adat dengan tamiz oleh sekurang-kurang suci iaitu 15 hari jelas tak tadi ya ingat tak tadi ya okey ha ni nak hurat tu Katanya fa'in takhallala bainahuma aqallu tuhri. Maka jika dicelahi. Maksudnya ada dicelah antara keduanya. Aqallu tuhri fa'il bagi takhallala oleh sekurang-kurang suci. Maksudnya ada lima belah hari di antara adat dengan tamiz. Antara tamiz dengan adat. Maka umila bihimah. Jawab bagi Diamalkan. Dengan keduanya. At-tamiz wal-adah. Contoh lagu mana? Tengok. Ka'anna ra'at ba'da 'adatiha al-khamsati seperti bahawa melihatlah ia seorang perempuan selepas daripada adatnya. Adat perempuan al-khamsah hak lima Dia melihat selepas daripada adat dia hak lima Min awal syahr lima hari daripada awal bulan dilihat isyrina ahmar 20 megah. Okey boleh faham? Jadi dia melihat selepas daripada lima hari. Selepas daripada adatnya hak lima hari. Kadang-kadang sebelum daripada ni adat dia berapa hari? Lima hari. Bulan ni datang istihabah. Lepas tu datang darah lima hari. Lepas daripada adat dia lima hari. Dia tengok isyirina mada? Ahmar. Dua puluh darah merah. Thumma kemudian khomsatan aswadah. Lima darah hitam. Thumma ahmar. Kemudian darah merah. Nah, boleh boleh faham? Boleh faham tak kia? Fal asahu mengikut kaul asah anna min huma haidun. Bahawasanya setiap daripada keduanya tamyiz dan adalah haid. Sebab dia li anna bainahuma tuhran kamila. Kerana sesungguhnya antara keduanya ada tuhur yang sempurna. Okey. Nah, kita buat contoh. Tu kita baca sekali lagi ya. Ha nah, ni Masalah ni dia mudah faham apabila kita buat contoh. Kita buat contoh mengikut apa yang disebut oleh Khatib Syirbini dulu. Contoh dia. Okey. Katakanlah. Orang puang ni. Sebagai contoh. Ha? Ah, orang puang ni. Uh, biasanya hek dia. Ataupun biasa daur. Hek dan suci dia. Kitarang hek dan suci dia. Adalah 30 hari. 5 hari hit, 25 hari suci. Nah, boleh faham? 5 hari hit, 25 hari suci. Itu biasa. Yang mana 5 hari, 5 hari hit ni berlaku pada awal bulan. Nah, faham tak lagi? Hak ni hak yang biasa sebelum daripada ni. Tiba-tiba masuk bulan ni, keluar darah, merah. Hari pertama merah, kedua merah, ketiga merah, keempat merah, kelima merah. Nah, boleh, boleh faham? Kenang merah. Ni hak yang kita ambil, ambil ambil, ambil contoh dia dulu. 5 hari merah. Okey, ni bertepatan dengan adat dia kan. Air ke-6 merah lagi. Air ke-7 merah. Jadi semua merah saat ni tu 25 hari. Ah nak pandi. Semua merah berapa hari? 25 hari. Tu maksud dia melihat selepas daripada adat dia 5 hari, dia tengok 20 hari merah. Jadi adat dia 5 hari, lepas tu dia tengok 20 hari merah. Jadi adat dia 5 hari, lepas tu dia tengok 20 hari mega. Ha, maka kita kena buat contoh hak dia juga mega kau tengok. Jadi bermakna mega hak pagi semua sekali 25. Okey boleh faham. Jadi apabila mega 25, jadi bermakna daripada hari yang pertama sehingga hari yang ke-25 dia adalah ghairu mumayyizah. Okey boleh faham. Patu dia mu'tadah. Maka kita kembali kepada adat dia. Adat dia pagi sebelum ni 5 hari. Okey boleh faham kan? Adat dia 5 hari. Maka hukum hak dia adalah lima hari. Sebab kita ambil adat dia kan. Jelas tak? Jelas kan? Eh? Ataupun, kalau yang lima hari awal saat itu, kita tak pegang. Kita tak pegang. Okey, lima hari pegang. Hari ke-6 pegang. Sampai hari ke-20 pegang. faham? Jadi, bermakna dia melihat kepada berapa sifat? Dua sifat. Nampak dah? Dua sifat. Betul tak kita? Tetapi masalahnya, sifat hak yang kuat lebih daripada 15 hari. Sebab kuning eh eh benda eh, pegang dengan merah kuat merah. Jadi merah 20 hari. Perang 5 hari. Oh jadi dia ni adalah eh uh, tetapi tidak cukup syarat tamyiz. Maka kembali kepada adab. Faham tak ya? Jadi bermakna hak dia adalah 5 hari hak yang awal perang. Ah ha, jelah. Merah dikirakan suci istihadah. Tiba-tiba 20 hari mereka, mari pula darah hitam. 5 hari darah hitam. Jadi sekarang ni hak sebelum daripada ni, suci dia 25 hari. Ni baru 20 hari. Tapi oleh kerana mari bertukar darah hitam, tetap kita hukum darah hitam sebagai haid pula. Sebab apa dia? Sebab tamiz. Ha, nah, jelas tak? Anda ulang sekali lagi ya. Hak ni contoh ni kita kena faham. Dia nak contoh sekarang ni, benda. Uh, di antara tamyiz dengan adah. Berarti mana? Dengan tamyiz dengan adah. Ada sekurang-kurang suci. Okey, boleh faham? Lepas tu Khotik Syed Bin ni kata kan? Dia tengok darah lima hari. Lepas daripada lima hari, khotik adah dia tengok. Oh. Lepas tu dia pun tengok pula darah merah sebanyak dua puluh hari. Lepas tu darah hitam lima hari. Lepas tu darah merah pula eh, Faham tak ni? Jadi, Darah hak lima hari, hak yang dia tengok. Kita kena letak dua. Kena letak sama ada darah tu sama dengan hak dua puluh. Merah belaka. Jadi bermakna merah selama dua puluh lima hari. Faham tak ni? Faham tak ni? Ataupun darah saat ni tu rendah sikit sifat dia berbanding dengan hak dua puluh hari saat ni. Kita tidak boleh letak hak lima hari tu darah hitam. Kalau kita letak lima, le, darah lima hari tu darah hitam, nak kena contoh dia. Faham tak lagi? Okey, hak lima hari tu ambil darah hitam. 20 hari merah, lepas tu 5 hari hitam pula. Ha, tu tak jadi sebab hak ni hit dia 5 hari kerana tamis. Hak nu hit dia 5 hari pula kerana tamis. Jadi bermakna kita hukum kedua-duanya hit berdasarkan kepada tamis. Hak nim dia berdasarkan kepada adat dan tamis. Jadi hak yang dalam tempoh 25 hari tu kita kena buat dia saat ni tu adalah ghairu al-mumayyizah. Untuk kita kembalikan kepada adat dia. Okey, boleh faham? Sebab hak yang hari ke-26 sehingga hari yang ke-30 hitang tu adalah tamis. Jelah tak? Jelah tak? Sebab itulah kita buat contoh kan ni. Berarti kita buat contoh tu. Sebab contoh tu kalau silap hura contoh, jadi tak salah hukum. Macam, -macam ni maksudnya tidak bertepatan apa yang di, yang dimaksudkan oleh Khotib Ashir Bini. Okey, jelah tak? Jelah tak? Sekali lagi ya. Orang puang ni, biasa hit dia lima hari. Awal bulan. 25 hari suci. Jadi bermakna kitarang haid dan sucinya adalah 30 hari. Tiba-tiba bulan ni datang darah sebanyak 5 hari. Sama ada darah ni darah warna perak ataupun darah warna merah. Lepas daripada 5 hari tempoh adat dia tiba-tiba hari ke-6 masih lagi keluar darah merah sehingga hari yang ke-25. Sebab dia kata lepas daripada 5 hari dia datang 20 darah merah. Jadi hak 5 hari ni kita tak darah merah juga ataupun darah hak yang lebih rendah. Sebab kalau kita tetok lebih kuat jadi bermakna dia adalah mubayizah. Maka tidak bertepatan dengan contoh ni tidak bertepatan dengan apa yang ingin disampaikan oleh khatib Asyribini. Okey boleh faham. Jadi kita kena tetok berlaku dalam 25 hari darah satu sifat. Jadi bermakna dia kena kembali kepada adat di adat di berapa hari? 5 hari. Okey 5 hari kan. Jadi bermakna hari bermakna hari kenang dihukumkan dia sebagai perempuan yang mengalami darah istihabah. Betul tak gitu? Start daripada hari sampai ke hari yang ke-25 bermakna 20 hari dah situ. Ha. Jadi bermakna lebih daripada sekurang-kurang suci. Tiba-tiba hari yang ke-26 tubik darah hitam balik. Ha. Jadi bermakna di situ ada tamjiz. Hak tu dikirakan hit lain pula. Hak nu kita hukumkan dia sebagai hit kerana adat. Hak ni kita hukumkan dia sebagai hit kerana tamjiz. Okey boleh faham? Boleh faham? Sedangkan kita rang hit dia dan suci dia sebelum daripada dalam tempoh 30 hari. Kau ni dak. Jelas dak? Jelas dak? itu uh, maksud dia. Kata dia fa in takhallala bainahuma. Uh, susah nak ini? Faham dak? Jelas dak? Okey. Anda anggap Fendi sebagai ukuran. Kau ni adat dengan tamyiz. Nah, kalau Fendi faham, tak apalah kita tunggu hmm. jelah kita anggap orang lain faham jugalah. <laughs> fa in takhallala bainahuma aqallu at-tuhur. Jika dicelahi antara keduanya uh, sekurang-kurang suci, umila bihima. Uh, diamalkan dengan keduanya. Okey boleh faham? Dengan tamyiz dan adah. Kita baca mula eh? tadi yang. Lepas tu contoh ka nurat, seperti bahawa melihatlah ia perempuan <tik> ba'da 'adatiha khamsah selepas daripada adatnya hak 5 hari. Okey, selepas daripada adat dia 5 hari, okey adat dia 5 hari kita kena letak kalau dah Uh, kalau kita letak sama ada warna merah ataupun kurang daripada warna merah jangan letak lebih tinggi daripada warna merah Faham? Ha, nah, dia melihat selepas daripada adat dia lima hari. Min awali syahar. Daripada permulaan bulan. Dia melihat Ishrina ahmar Dua puluh merah. Nah, faham? Faham tak lagi? Jadi dia melihat selepas daripada adat dia lima hari. Daripada awal bulan. Ishrina ahmar Dua puluh merah. Faham tak lagi? Baik. Thumma khumsatan aswad kemudian lima hari hitam. Dan boleh juga contoh ni kita faham gini. Tak ada anda faham lain. Aa, kita orang lain. Dan boleh juga kita faham gini. Dia melihat selepas daripada adatnya lima hari. Selepas daripada adat dia lima hari. Min awal syahr daripada awal bulan. Maksudnya lepas dah adat dia lima hari. Kalau lepas dah adat dia lima hari. Tak boleh juga kita buat contoh gitu. Kalau lepas dah adat dia berapa hari? Lima hari. Lepas tiba-tiba masuk bulan ni dia melihat Ishrina Ahmar. Dua puluh megoh. Jadi, maksud dia melihat selepas daripada adanya yang lima hari, maksudnya sebelum daripada ni. Daripada awal setiap bulan. Sebelum daripada ni. Lepas tu, dia melihat banyak ni. Syirina Ahmar. Tadi kita juga, maksudnya ibarat ni boleh difahami dengan huraian yang pertama dan boleh difahami dengan huraian yang kedua. Okey, boleh faham? Dia melihat sebanyak Syirina Ahmar. Dua puluh megoh. Okey, masuk bulan ni 20 megah. Jadi apabila 20 megah mumayyizah ke ghairu mumayyizah? Ghairu mumayyizah. Okey, boleh pas sebab darah datang di atas satu sifat. Apabila ghairu mumayyizah dia sedangkan dia muqtadah, maka kembali kepada adat dia. Jadi bermakna haid dia berdasarkan kepada adat 5 hari. Manakala 15 hari lagi dikirakan sebagai suci. Apa hendak lagi? Hari ke 21 Darah bertukar menjadi warna hitam. Maka hari ke-21 dikirakan hit yang baru berpandukan kepada tamyiz. Ah nak gi. Okey, abi. Summa khamsatan aswada kemudian lima hitam, summa ahmar kemudian merah. Okey, fal asahu an kullam min Bahawa setiap daripada keduanya haidun, haid. Sebab dia li anna bainahuma tuhran kamila. Kerana sesungguhnya antara keduanya adat dan tamyiz itu ada tuhran kamilah. Ada suci yang sempurna. Faham kan? Kejap, Ustaz. Uh, bukan ke dalam bak ikut adat ni, kita aktibar tempuh adat saja dan bukannya warna darah ikut adat dia. <coughs> Jadi jika adat dia lima hitam, lepas tu mari 20 megah. <coughs> hitam di mari jadi hit dia. Nanti anda jawab ke dia lah. Nanti anda jawab ke diang Eh. Ha. Baik. InsyaAllah. Sebab anda pakai telefon kecil. Tak apa nampak pot mana. Nanti anda uh, tengok uh, ke diang. InsyaAllah. <tuh> Okey, Abi. Lianna bainahuma tuhran kamilah. Jelas lah. Itu nah? alasan dia. Apa-apa kita guna belaka? Tamjiz pun kita guna. Adat pun kita guna. Sebab antara tamjiz dan adat ada tuhrun kamil. Tuhrun kamil maksudnya 15 hari. Ha, 15 hari itu dipanggil tuhrun kamil. <tuh> Jelas tak? Khatib Asyirbi ni kata fal asahu. Fal asahu. Jadi bermakna di sana ada muqabil al-asah. Nah, faham? Di sana ada lawang bagi al-asah. Waqilah. Okay, ini lawang bagi al-asah. Waqilah. Yattaridul khilaf. Apa ni yattaridul khilaf? Maksudnya berlaku oleh khilaf juga. Dalam masalah tadi berlaku khilaf juga. Uh, baik. Wakila uh, yattaridul khilaf Jadi uh, yattaridu <coughs> Kejap eh. Ha? Uh, tak faham maknanya yattaridu dia mutarid ni dia berlaku qiyas itu makna mutarid dia iqtarada makna tataba'a berterusan Uh, okay, tadi fal asahu haidun li anna bainahuma tuhran kamilah wa qila khilaf ok, yattaridul khilaf nanti kita tinggal dulu uh, kita baca kebiang eh? Uh, apa maksud yattaridul uh, khilaf kita baca kebiang Okey abi. Wa qila khilaf nanti kita tengok semula perkataan apa kau maksud yaqtaridul khilaf sebab dia mutarid dia ada qiyas mutarid. dan dia ada khilaf mutarid. Khilaf yang berlaku qiyas. Jadi kalau kita tengok kepada khilaf yang berlaku qiyas maksudnya berlaku juga qiyas pada khilaf tersebut ia memberi maksud bahawasanya hak tadi kan mengikut kaul al asah bahawasanya uh, hak yang hitam saat ni tu dikirakan haid bermakna di sana ada pandangan yang kedua hak yang hitam tu tidak dikirakan sebagai uh, haid ada pandangan yang kedua hak yang hitam tu tidak dikirakan sebagai haid apabila kita guna tamyiz eh kita guna adat maka kita kena guna adat okey boleh faham Wallahu a'lam. Nanti anda tengok semula apa makna waqila yang khilaf. Okey abi. Wa indat tawafuqi al-amru wadihun. Wa indat tawafuqi al-amru wadih. Dan ketika tawafuq. Apa makna ketika tawafuq? Berarti mulai kita kena tengok belakang mula. Tadi Khatib Asy-Syarbini kata kan wa yuhkamu. Kita tengok perkataan Imam Nawawi tu ah. Wa yuhkamu lil mu'tadatil mumayyizati bit tamiz. Dihukumkan bagi perempuan mu'tadah al mumayyizah dengan tamyiz. Haitsu khalafal adah sekira-kira menyalahi tamyiz akan adat. Kalau tamyiz menyalahi adat maka kita hukumkan perempuan mu'tadah mumayyizah dengan tamyiz. Nah, faham tak ke? Faham tak ke kan? Kalau menyalahi adat kita hukum dengan tamiz. Jadi kalau tidak menyalahi adat, ha. tidak menyalahi adat je lah. Ha. Sebab sama di antara tamiz dengan adat. Nah, ha. Faham lagi? Kalau tidak menyalahi adat, maka jelas. Sebab tu dia kata, وَعِنْدَ التَّوَافُقْ di, ketika tawafuk tawafuk baina at-tamyiz wal 'adah ha. nah faham tak ni wa inda tawafuk ketika sama di antara tamyiz dengan adat adat diri di mari Bulan istihadah tu ambil darah hitam lima hari. Lepas tu darah merah. Sampai ke hari yang ke-20. Jadi bermakna hit dia berapa hari? Lima hari lah. Ya? Okey. Lima hari saat itu berdasarkan kepada tamiz mengikut pandangan mu'tamad. Berdasarkan kepada adat mengikut muqabil mu'tamad. Cuma sama ada hukum tamiz ke hukum adat ke sama je ya, sebenarnya. Bilangan dia tetap berapa hari? Lima hari. Jelah tak? Sebab tu dia kata wa'indat tawafuqi al-amru wadihun. Asalnya lagu mana asal? wal amru wadihun inda tawafuq dan perkara itu jelas ketika tawafuq tawafuq ay baina at tamyiz wal adah jelas tak faham dah ha? okey abi eh uh, tambih uh, nanti ada ada berapa tu ah komen dalam uh, ada komen uh, daripada Dr. doktor Syamsiah dengan ustazah Ummu Atirah. Jadi insya-Allah nanti anda tengok lepas daripada nilah. Anda tengok lepas daripada ni eh. Anda cuba jawab semula. Dan minta maaflah kadang-kadang kita saat ni tu hura tak apa nak jelah. Ah <laughs> okey nanti kita tengok semula. Tambih Al-mubtada al-mubtadaatul mumayyizatu wa ghairul mumayyizati wal mu'tadatu kadzalika tatruku as-salata wa ghairaha mimma tatrukuhu al-haidu bi mujarradi ru'yati dam perempuan yang kali pertama datang haid yang dapat membezakan sifat darah okey perempuan yang kali pertama datang haid gini al-mubtada' tu patu lepas daripada al-mubtada' ada mende titik patu Ha, ada titik sebab kita anak ni dia tak ada al mubtada'atu al mumayyizah Berarti ada wa ghairul mumayyizah dak kena. Kita analah pada kita anal ni Ha? Oh dia buat titik bertindih. Al mubtada' patut? Al tu patu al mumayyizah tu jadi maksudnya lepas daripada al mubtada'ah ada al mumayyizah patu ada wa ghairul mumayyizah. Okey kita anal kena kita analah. Itu li al mubtada' tu wa ghairul mumayyizah. Ha, nah, jadi dak kena. Nah, sebab al mubtada' tu patu tiba-tiba bagi wa ghairul mumayyizah wa ataf. ghairul mumayyizah ataf pada al mubtada'ah. Dak kena. Uh, jadi kitab anda ni kita di antara kita yang uh, cetakan terbaik dah. Kitab cetakan Darul Faiha di Mashq dengan Darul Manhal Nashirul di Mashq. Uh, tahkik Syekh Abdul Razak. Uh, Syekh Abdul Razak. Ha, uh, Ana duduk di Syam dulu, di, di Syria dulu. Okey. Jadi gini. Hak yang betul gini, hak betul. Eh? Ha? Al-Mubtada'atu, Al-Mumayyizatu, lepas tu, Waghayrul Mumayyizah. Ha. Perempuan mubtada'ah dakilah memayizah ke dak memayizah ke asal kata dia mubtadaah. nak dakkan begitu. Perempuan mubtadaah kali pertama datang darah. Patu wal mu'tadah ah. dan perempuan hak yang beradat kadzalik sama ada dia memayizah ke tidak memayizah tu makna kadzalik. Ha nah, faham tak lagi? Ini akan kan ni. Perempuan kali pertama datang darah ke perempuan hak yang beradat datang darah ke dia memayizah ke tidak memayizah ke dak kira. Ya nah, faham. Itu maksud al-mubtada'atu al-mumayyizatu wa ghairu mumayyizati wal mu'tadatu kadzalika. Sama kadzalika ni ai al-mumayyizatu wa ghairu mumayyizah Faham tak dia? Ah, tatruku salatah meninggal ia akan sembahyang wa ghairaha dan selain daripada sembahyang puasa. Mimma tatrukuhul ha'idu bimujarrati ru'yatiddam. Daripada dia meninggal sembahyang dan selain daripada sembahyang. Selain daripada sembahyang, apa kau selain daripada sembahyang? Bayang bagi ghairiha atau bayang bagi ghairaha. Min lil bayan. Selain daripada sembahyang adalah mimma tatrukuhul ha'idu. Daripada perkara hak yang ataupun itu perkara hak yang meninggal akan dia oleh perempuan yang haid. Maksudnya setiap perkara hak yang ditinggalkan oleh perempuan yang haid. Maka perempuan hak yang, yang kali pertama datang darah. Perempuan hak yang, yang pernah dah datang darah. Sama ada mumayizah ataupun tidak mumayizah. Dia kena tinggal sembahyang dan ketinggal perkara tersebut. Nah, ha, faham? Dia kena tinggal bila <tuh> bi mujarrad bi bujarradi ru'yatiddam. Dengan semata-mata Bak pada bi mujarradat bi bujarradi dia muta'alliq pada tatruku, meninggalkan sembahyang dan seumpama sembahyang puasa, berstuhur dengan semata-mata melihat darah. Okey, boleh faham. Perempuan kali pertama datang darah? Perempuan yang pernah dia datang darah. Mumayizah ke tidak mumayizah. Semata-mata dia melihat darah. Maka dia kena tinggal sembahyang. Dia kena tinggal puasa. Dan kena tinggal setiap perkara yang perlu ditinggalkan oleh perempuan yang haid. Semata-mata tengok darah. Okey boleh faham? Tapi kena ingat. Semata-mata tengok darah ketika dipanggil fi zamani imkanil haid. Apabila dia tengok darah. Pada waktu mungkin dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid mesti dia kena tinggal sembahyang dan selain daripada sembahyang yang diharamkan kepada perempuan yang haid. Okey boleh faham. Perempuan. Tak kiralah dia mubtada'ah ke mumayyizah ke apabila dia tengok darah di dalam waktu imkanil haid maka tidak boleh dia sembahyang dan puasa. Tak boleh. Waktu imkanil haid adalah kalau perempuan mu bertada'ah, mesti kena cukup umur sembilan tahun. Kalau perempuan mu'atadah, mesti telah berlaku sekuang-kuang suci. Okey, boleh faham? Jadi, semata-mata dia melihat darah, tapi kena kait semata-mata melihat darah, di dalam waktu imkanil hayyut, fi zamani imkanil hayyut, maka mesti dia kena tinggal apa yang perlu ditinggalkan oleh perempuan yang hayyut. Okey, boleh faham? Sebab takut kita faham lagu mana. Kita takut kita faham sebab di sana ada pandangan yang bukan mu'tamad mu yang mengatakan kalau perempuan mubtada'ah dia tidak boleh tinggal sembahyang melainkan kena cukup darah tu sehari semalam kerana dia melihat sekurang kuang hik sehari semalam. Maksudnya perempuan benda mubtada ah, mubtada'ah. Mu'tadah lain. Ada ada pandangan begitu. Faham tak Fendi? Jadi sekarang ni orang puang ni kali pertama datang darah. Tubik darah. Dah cukup lagi sehari semalam. Baru dua jam. Masuk zuhur. Tetap dia kena sembahyang lagi. Okey, ada pandangan begitu. Tapi ini bukan pandangan mu'tamad. Mu ini bukan pandangan yang betul. Okay, boleh faham pandangan yang sahihnya adalah semata-mata perempuan melihat darah di dalam waktu imkanil haid maka pada zahirnya dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid maka wajib dia kena meninggalkan setiap perkara yang ditinggalkan oleh perempuan yang haid. Sekali lagi anak-anak. Ha? Perempuan yang melihat darah di dalam waktu imkanil haid. Faham tak lagi? Maka pada zahirnya, pada zahir, hakikat belum lagi kita tahu ni. Ni pada zahir, dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid. Okey boleh faham? Apabila pada zahirnya dihukumkan darah tersebut sebagai darah haid, maka wajib dia kena tinggal apa yang perlu ditinggalkan oleh perempuan yang haid. Sebab dia, dia kena tinggal sembahyang. li'anna zahirah. Ha, anda sebut tak? pada zahir saat ni kan sebab dia kata li anna أَنَّهُ حَيْضٌ kerana bahwasanya hak zahirnya darah tersebut adalah haid sebab itulah mesti dia kena tinggal apa hak yang perlu ditinggalkan oleh perempuan yang yang haid maka fata tarabbas maka dia kena nanti ya? nanti di sini kerana darah ada bukan nanti ketika darah berhenti faham tak lagi ni nanti ketika mana ketika benda wujud adam ketika ru'yat ru'yah adam ah nanti fa in qata'a liduni yaumin wa lailah fa laysa fi haqqihin maka jika berhenti terputus dah berhenti di dunia yaumin walailah kurang daripada sehari semalam. Dak cukup sehari semalam, tiba-tiba darah berhenti. Nah, ha, faham lagi? Sama, eh? mu'tadah ke mubtada'ah ke sama? Eh? Maka falaisa bihaid Maka darah tersebut bukanlah haid Sebab berhenti kurang daripada Sehari semalam Sebab sekurang-kurang haid Sehari semalam Pada awalnya Dia tidak boleh sembahyang Kerana melihat kepada zahir Faham tak lagi? Jadi apabila Darah berhenti sebelum cukup Sehari semalam Bermakna zahir dia saat ni tu Tak betul Dia panggil benda Ternyata salah Apa yang dia faham pada zahirnya Ha. Okay, boleh faham? apa hak yang difaham pada zahir ternyata tersalah. Faham lagi? Kita dituntut kepada kita mengambil apa hak yang zahir di sisi kita. Sebab itulah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dalam sebuah hadis umir tu an uqatilan nas hatta yashadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, wa yuqibu sadaq wa yutu zakah. Fa idha fa'alu dhalika asamu bi dima'ahum wa amwalihum illa bi Islam wa hisabuhum 'ala Allah diperintah kepada aku untuk aku memerangi manusia sehingga mereka itu mengucap dua kalimah syahadah dan mereka itu sembahyang menunaikan zakat. Apabila mereka itu melakukan hal tersebut, maka mereka itu telah memeliharakan, memelihara darah mereka itu, harta benda mereka itu daripada aku. Faham lagi? Tetapi perhitungan mereka itu di atas Allah. Aku hanya menghukum secara zahir sahaja. Ketika Usamah bin Zaid bunuh orang dalam suatu peperangan setelah daripada orang itu mengucap dua kalimah syahadah, maka marah Rasulullah kepada Usamah bin Zaid. Padahal orang tu perang dengan Usamah bin Zaid. Tapi ketika dia tengok Usamah bin Zaid dapat uh, benda da, menang dah. Uh, baik. Uh, dapat kuasa dah. Dapat kuasa dalam uh, pergaduhan tersebut kan. Maka dia nak lindungi diri dia, maka dia mengucap dua kalimah syahadah. Pada zahir begitu. Faham? Huh. Tetapi uh, Usamah bukan pada Zaid tu. Usamah bin Zaid melihat kepada dia saat ni tu nak melindungi diri dia dengan mengucap dua kalimah syahadah. Ha, jadi tidak diterima lah. Tetap bunuh. Maka rasa marah kepada <tuk> Usama bin Zaid. Asyakok taqalbah. Adakah membeluh hati dia? Maksudnya, rasa ingin menyampaikan kepada Usama bin Zaid. Apa yang di, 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 dibebangkan di, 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 di kepada kita adalah kita kena berhukum secara zahir sahaja. Nah, sebab itulah ulama kata lagu mana? Nahnu nahkumu bi nahnu nahkumu bi zawahir Wallahu yatawallas sarair. Jadi kita hanya hukum secara zahir saja. Maka hak yang sarair di hak yang tersembunyi hak itu serah kepada Allah. Nah, dalam bab fiqh kita hukum zahir dulu. Melainkan zahir saat itu nyata tersalah barulah kita ubah balik hukum. Ghayyarnal hukma. Dalam kita An-Najmul Wahaj sebut lagu tu. Kita akan ubah balik hukum tersebut. Baik. Jadi sekarang ni ketika darah tu berhenti kurang daripada sehari semalam ternyata di situ bukan haid. Okey boleh faham? Bila bukan haid, ha tu, fadaisa bihaidhin fi haqqihin. Pada hak mereka itu perempuan. Sebab dia li annahu damu fasad. Kerana nyata ha tu tabayyun. Nyata bahawa senya darah tersebut adalah darah fasad. Uh, jadi bermakna zahir tadi uh, tidak diambil kira la ibrata bi dhannil bayyini uh. uh, tidak uh, dikira dengan zon yang nyata tersalah. Ha, uh, sangkaan dia tadi tu kerana berpandukan kepada zahir bahawa darah tersebut darah haid. Tiba-tiba sangkaan dia yang berpandu kepada zahir tersadar kerana darah tersebut berhenti sebelum cukup daripada cukup sehari semalam. Faham? Ha, maka dihukumkan darah tersebut ditukar. Ha, kita kata tukar, kita tukarkan hukum ha, darah tersebut sebagai darah fasad ataupun darah istihawah. Ketika tu fayaqdi nasalah maka qadalah mereka itu kembali kepada perempuan nun tu dipanggil nun niswah Perempuan tu kena qada as-salah wa kadha as-saum seperti itu ha, puasa kena qada semula. Uh, ha, cuma masalah puasa tu haid sekalipun tetap kena qada. Uh, ha, ada sebut pun apa dah. Okey boleh faham? Maksudnya sembahyang yang ditinggalkan kerana haid tidak wajib qada. Sembahyang puasa yang ditinggalkan kerana haid wajib qada ke tak? Wajib qada. Faham tak ya? Faham tak ya? Sembahyang yang ditinggal kerana haid wajib qada ke tak? Tak. Puasa yang ditinggal kerana haid wajib qada ke tak? Wajib qada. Jadi Bak puasa kalau dah kabar pun tak ada masalah dah. Usah kata suci. Khok pun tetap kena khabar. Apa tahu lagi kalau sekiranya tempoh tersebut adalah tempoh suci. Tetap lagi kena khabar. Wakadah saum. Cuma dia buat wak pula wakadah saum sebab dia ada nak bincang lepas daripada ni. Jadi panjang lagi perbincangan kita. Jadi untuk hari ni kita berhenti sini dulu. InsyaAllah kita sama balik. Esok kalau sekiranya dipanjangkan umur. Allah subhanahu wa ta'ala a'la sallallahu ala sayyidina Muhammad. وعلى أله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين أما أسد